thank you pada Coach Rick. Thank you so much sebab banyak share. Laju, kira laju lah. Dia, saya rasa baru kurang dari sebulan. Lepas tu masa yang kami ada pun limited. Tapi setiap kali buat memang dia akan meninggalkan apa nama advice-advice lah untuk yang saya boleh continue di rumah. Itu yang suara saya di bawah sikit hari ini. Walaupun bendera Jepun tetap committed. Good job. 30 more seconds. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, good job. Okay, next one, shoulder rotation. Okay. Apa yang Rick particular kan aim untuk goal Stacy? Okay, untuk Stacy bagi saya adalah core strength. So it is based on your goal, which is to perform during your show. So as you told me before, you want to control your ability to control your abs will influence your ability to control your voice. So in order to do that, kita kena kuatkan otot kawasan ni, and to do that dia specific, kita kena check otot mana yang diperlukan. Kalau abs ni ada banyak-banyak jenis, setiap otot tu dia fungsi dia yang berlainan. Tapi so aim saya adalah saya untuk kuatkan part-part yang sesi perlukan untuk nyanyian. Okay. Yang tu. So yang tu kita kena work together. So as we train, we know better lah. Okay, sesi bahagian ni dia lemah sikit, bahagian ni dia kuat. So kita kena kuatkan tu sikit. Ataupun yang ni sangat diperlukan untuk nyanyian. Okay, kita 10, work lebih. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alright, next one. Jab, jab, cross. Uppercut, uppercut. Slide to the side. Hook, hook. One block, two block, one block, two block, one knee, two knee, good. One roundhouse, good. Back, two roundhouse. Fungsi dia untuk cardio, and then get stretch all your joints. Wrist joint, elbow joint, shoulder joint, hip joint, knee joint, ankle joint. So semua kita akan stretch. Okay, good job. Side to side. Okay. Okay. Good. Knee slide to side. Two hook. Nice one. Two block. Two block. Dua tangan ke atas. Oh. Satu, dua. Pop, pop, pop. Uppercut, uppercut. Nice one. Side to side. Pop, pop. Good, good, good. Nice one. Nice one. Keep it light. One, two. Good job. Roundhouse. Nice one. Good, good. Knee forward, nice one. Two knee forward, good. Roundhouse. Oh, good. Macam dance. Betul-betul. Tapi dapat rasa momentum ya. Betul-betul, sejuk. Ini mungkin boring sikit, tapi kalau kita dapat enjoy benda ni, lagi bagus lah. Kebanyakan macam, let's say, professional fighter, dia panggil shadow boxing. Dia dibayangkan ada opponent kat depan dia. So, macam... Semasanya dia bukan saja buat ikut sequence. Dia bayangkan ada orang lawan orang dia. Orang pukul. Ha, dia betul. Dapat. Betul. Oh, okay. Sebab kalau kita drill, kita je lah attack orang. Yalah. Tapi sebenarnya kalau betul-betul fight mana ada. Shield kebanyakan dia kena defend. Majority betul. Kena defense. Nak cari lah game tu. Ha? Oh, yang virtual tu lagi bagus. Tu perfect lah. Lagi yang tu perfect. Pergi ke depan balik. One. Okay. Jump forward. One. Two. Dah habis hujung. Switch. Okay, kita repeat balik. Okay. Okay. Let's go. Trigger cardio lah. That's it. Heart rate berapa? Kalori 149. 149. Cun. Hai? Tiba. 160. Oh, dia body tap balik kot. Oh. 160. Nice. 160 is really good. Let's go. Inchworm. Good. Walk forward. One push up. Chest level. Good job. Jump forward. Up. One. Two. Good job. Nice one. Untuk Stacy punya goal tu adalah diet lah sebenarnya. Kita diet. Punya makanan tu penting. Apa tu yang so dari segi
macam kena make sure pemakanan kita on point lah. So kalau macam sesi tak sure je, sesi snap gambar tak boleh. Selalu terlupa nak hantar gambar. Kalau nak, let's say kalau nak saya faham, saya rasa yang paling bagus kalau saya dapat yang sehari punya. Oh, saya tengok, oh sesi makan yang ni satu hari. So saya faham satu hari punya calorie intake tu macam mana. Adakah dia akan dapat hit apa calorie deficit atau tak. So nak makan nasi boleh, tapi jangan tengok apa goal kita. So let's say contoh dalam 3 months ni kita ada performance kan, atau 2 months ni kita ada performance. So time tu kita kena jaga sikit makanan kita. Tapi let's say dah off performance tu, maksudnya bukan kita boleh bantai, maksudnya kita kita boleh lah makan nasi lebih sikit contoh. Itu kita balance kan, have fun sikit. Apalah, tak ada masalah. Kita tak macam, tapi still let's say dalam have fun kita tu, still lebih banyak meal yang macam complete punya meal, healthy punya meal. Instead of makanan yang macam high fat dengan high calorie punya meal, yang tu kita boleh makan sekali-sekala. Tapi jangan jadikan yang tu lebih daripada healthy punya meal. Dia setiap orang dia ada inclination towards a certain exercise. So kita job, our job as a trainer, kita kena tengok yang mana that person inclined tu. Macam contoh macam Stacey inclined dengan jab cross. Setiap kali jab cross, Stacey punya heart spike kepada 160 ke atas. And boleh nampak Stacey lebih minat buat pergerakan tu. Based on how your muscle reacting to that exercise. Dia macam dia incline untuk buat exercise. Dia macam excited. Excited. So mungkin mungkin disebabkan oleh mentally kita suka buat benda tu, menyebabkan kita nak buat banyak benda tu. Tapi saya tak pasti lah. Tapi yang daripada itu, Stacey lah kena beritahu saya whether Stacey minat ke tak yang tu. Yang tu memang minat. Antara semua yang tu paling minat. Sebab dia dekat dengan nyanyi. Dia macam kalau nyanyi pun banyak buat I see, I see, no wonder. So ni, kita cuba sekali lagi, slide. Drop. Release ke depan. Good, back. Okay, drop. Drop, drop tangan jangan ke belakang. Drop ke sini. Release. Betul. Okay, sikit kan. Good. Good, good, dia ke atas. Good job, keep it up. Dia ikut orang tu keselesaan dia macam mana. Dia nak keluarkan apa. Macam saya, saya macam ni. Tapi setiap kali saya kick, setiap orang ada bunyi lain-lain. So atas sesi saya yang suara macam mana. Alright, next exercise. Sekarang be here. Sebab kita punya sistem, kalau boleh, kalau nak burn lebih banyak kalori kan, dia ke in between just sip. Start. Jalan terus. Jalan terus. Kalau dia 1 minute rest tu dia macam heart rate. Saya cadangkan first few second tu laju, tu slow. Lepas tu yang ni boleh laju sikit. Slow. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Good. Have a sit first, then kita akan start. Begitu saya, kalau Stacey tak selesa untuk tumbuk, since tangan rasa macam numb sikit, rasa geli-geli. Then geli ke numb? Geli. Geli. Alright, that's up. Okay, let's go. Check. That's good. Good job. Let's go. Good. Chat. That's good. Good. Bila dah start ni workout, bila ada satu dua hari yang miss, dia stress tau. Yang tu dia, it's just good sign. Sebab masa sign dia untuk dia dah start jadi macam dia lifestyle gitu. Yang tu yang setiap kali saya train orang, saya kena terangkan apa yang akan jadi, so that dia faham, oh aku kena push sikit dia ni. Sebab kalau aku push sikit, dia dah jadi lifestyle lah. Setiap orang yang tu, sebab kebanyakan orang dia tak tahu apa yang dia akan, apa akan jadi. Dia akan push, oh aku dapat result, dah okey dah. Takpelah, aku berhentilah 3 bulan. Bukan sama, dia turun. Habis, so bila dia datang balik untuk buat balik tu, kita kena start dari kosong balik, jadi sayang. So maksudnya kalau dah improve banyak tu, maksudnya sometimes dia akan sampai satu tahap tu, kita akan rasa boring, rasa nak makan cheat meal banyak. Itu macam mana? Escape. Itu lumrah manusia, kita akan exercise akan sia-sia boring. Mana-mana exercise pun dia akan boring.
tu normal. Macam tu kita nak start kurangkan gula. Awal-awal sangat susah. Ya, aku nak sekarang dah memang kurang gula. There you go. So itu maksud saya, dia just kena build a new habit je. Yes. Bila dah biasa tu tak ada masalah. Kita nak makan gula pun. Makan nasi. Sedap banyak juga. Tapi dia tak rasa berat. Dia tak bloated ke apa sebab macam mungkin sebab kat gula. Boleh jadi. Very high chances of it. Oh. So yang tu ya. Tapi haus je lah. Then haus kita just minum air biasa. Minum air banyak. Kalau nak minum air banyak boleh, air sayur boleh, air buah boleh. Good job. Apakat. Good. Instinct. So semua yang kita hafal lah, kita akan ni based on instinct. Okay. Gas up. Okay, skip. Good. Alright, good. Good. Jalan-jalan, breathe in, breathe out. Okay. Kenapa saya ajar macam mana nak buat basic semua tu? So that kita boleh masuk ke arah yang ni. Okay. Yang ni baru Stacy baru mula. Yeah. Nanti dah lama, pam. Betul. Pam. Itu berjalan pun. Bila dah masuk tu baru sedap. Tapi cuma basic kena cantik lah. Sebab tu kita practice basic. Kena bersihkan kan? Basic. Dia dapat dipanggil muscle memory. Kita dah hafal lah. So, bila kita buat tu cantik je. Pam, non-stop. Cuma bila tak ada gula kadang-kadang pening. Ya, yeah, dia punya bab. Boleh jadi sebab kalau tak cukup glukos. Kalau tak cukup source of fuel. Hmm. Sebab tu kita jangan tak makan langsung. Kita kena makan benda yang masih ada glukos. So, kebanyakan makanan ada. Seleksi kita ambil buah dah ada dah glukos dalam tu. Kita baru rasanya 5 ke 6 session. Tak banyak lagi. Masih awal lagi. Sikit bagi saya sebab seminggu sekali kan. Betul. Tapi result okey tu yang macam betul lah ni sebab kat rumah pun momentum pun bawa carry apa yang Rick cakap juga macam kat rumah okey. At least ada move, at least makanan kena jaga, air apa semua kan. Betul. Benda standard eh. Nanti lama-lama nanti saya sudah nak rasa macam benda ni dah benda yang seharian, rutin. Itu benda jadi senang apa ni. Awal-awal je susah sikit. Kena tahan, kena sabar sikit lah awal-awal ni. Betul. Nanti percaya lah cakap saya, dalam bagi 3 bulan Stacy sejam setengah Stacy akan tak cukup tau. Ni pun rasa macam Dah ni. Kalau kita training 1 jam tak cerita lah. Stacy kan, ini training tak ada apa. Itu pun yang macam tinggal gini padahal dah lebih dah. Betul. Dia macam tu. So tu daripada pengalaman saya. Thank you so much. Welcome. Dari tadi kita tak buat stretching ke? Okay. Ini pun kita kena stretching sikit lah. Okay, pump together. Okay. Alright, back straight. Okay, in 3, 2, 1, take a deep breath in. Okay, baru je selesai session workout dengan Coach Rick. Saya banyak berterima kasih pada Coach Rick sebab memang bagus lah bila ambil plan sama-sama dengan dia. Sebenarnya plan ni kami ada 3 orang, saya, adik dan juga Hakim. Tapi Hakim dia ikut mood. So mau tidak mau saya yang ada goal ni sekarang ni, ada benda yang mau achieve, saya kena paksa diri lah. First time kan untuk yang pertama kali menghiburkan konsep solo. Terus terang saya cakap, masa saya terima, masa saya confirm benda ni, saya sendiri pun tidak tahu saya boleh buat atau tidak. Baru berapa bulan, anak saya pun baru masuk 6 bulan. Saya tidak tahu badan saya ready atau tidak. Apa yang saya boleh kongsi is semangat saya itu yang over. Semangat saya itu cakap boleh. Walaupun dalam keadaan tengah gemuk, perut tengah rolling stone. Tapi alhamdulillah, memang dapat sebenarnya, dapat. Yang penting kita tahu body kita, betul apa yang Rick cakap. Kita kena tahu kita punya badan. So yang tinggal push kita itu adalah semangat kita. Semangat, disiplin, komitmen. Mudah-mudahan apa yang saya usahakan, apa yang saya plan ni membawa hasil di MPO nanti. Dan saya yakin
akan membuat hasil sebab sudah cukup lama saya tidak buat benda yang sepatutnya seperti ini dalam persembahan saya sendiri. Memang kena buat, memang kena maintain sebenarnya. Lagi-lagi makin tua, sudah 33. So ini adalah starter yang bagus, starting yang bagus. Starting yang bagus untuk 2023. Azam saya mudah-mudahan saya dapat maintain buat apa yang saya buat ni supaya saya dapat achieve apa yang saya mau dalam music saya sendiri. So itu adalah goal saya sendiri. Mudah-mudahan untuk konsert di FPP Zen Stacy berhasil lah apa yang saya plan dan orang senyum keluar sebab semua orang beli tiket kan saya tahu. So saya mau orang puas hati tengok music saya malam tu nanti. So kamu jangan lupa beli tiket. Ini once in my lifetime. So saya harap kita dapat share the moment together malam tu nanti sebab saya sendiri pun tidak sabar dan juga saya sendiri pun akan pastikan malam tu akan menjadi malam yang bermakna insyaallah. Amin. So jangan lupa like and subscribe. Assalamualaikum.